Hello, good morning. Assalamualaikum. Hari ni Kak KM nak masak ikan tenggiri belada. Sebab ikan ni beli semalam. So, bukannya aku nak basuh pakai asam je. Pakai tepung, pakai garam. Sebab tu Kak KM tak suka beli benda semalam tau. Suka beli hari ni, masak hari ni. So, bila semalam beli, kita tak berapa suka sebab dia dah tak fresh. Nampak? Dirimu kecewa suci, mana kini kau berada. Okay, kita nak tumbuk. Kak KM tak nak pakai chop tu. Tumbuk dia memang lagi sedap lah. Dapat tumbuk muka orang lagi sedap. Ya adalah aku menang. Geram ni aku tengok ikan ni. Macam tak siap muka dia. Tumiskan bismillahirrahmanirrahim bawang holland. Hindustan pula pagi ni. Sebenarnya kan, apa je lagu yang Kak KM putarkan kan, semua ada kenangan dia sendiri. Dia bukan saja-saja pasang, dia semua ada kenangan. Ada kenangan, ada memori, ada lagu. Kak KM memang. So siapa yang tengok story aku, dia tersenyum lah. Gitu. Kalau sambil minum kopi, tersenyum sambil minum kopi. Acah. Okay, belada kita dah siap. Letak asam keping satu, okay. Sebab nak bagi balance kan ni, kalau tidak nanti menyengit pedas. Dah siap masak, nak keluar, yahoo! Bye-bye, sayang. Banyaklah pula ikan. Dah sendawa dah pula. Si goreng cinta. Ikan cinta. Ya Allah. Telan ni dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Terima kasih ya Allah.